Alamak, ada apa? Ada apa? Weh, lembu berapi lah. Huh? What? Okay. Sepak sikit, Pa. Huh? Okay, assalamualaikum, bang. Belakang aku. Krustoprasta ni, dia kata depa macam bunuh-bunuh semayang jangan lupa. Bunuh-bunuh geng, semayang jangan tinggal. Apa memang ajaran sesat ah. Muka tu, maksud muka dia jenah tau. Semayang sesat noh, lagi aku mai bunuh balik. Apa tu tikus? Allah comel, Ah, hampir dah balik ya saja babak comel. Ah, ya Allah, aku tak nampak, aku tak nampak. Ayai, itulah niat nak bunuh tikui tu orang, kenalah balik Reza. What you give you get back. What you give you get. Astaghfirullahalazim. Aku tak nampak. Okey, mang. Allah makan trap. Allah mah. Dia pun miss lah. Alamak, kemut. Bapak bodoh. Sabar. Yo. Woi, mama. Woi, berak ke? Alamak, zombie pun berak ke? Ayo, keluar apa? Cacing ke? Woi, nampak body bad. Cik. Como está? Ora store para Stella. Ora stemba que corro store. Apara saba. Manga. Okay, sorry. Ui. Ha? Dua gaji? Perempuan pula tu. Sorry, didn't realize it was yours. Geng, nak guna. Ayo. Alamak. Wait. Sabar. Yo. Ni tu kat mana? Apa ni? Optik, the light is lost. Damn, bunyi benda tu. Kamu banjir. I'm dead. Ya Allah Tuhanku. Ya Allah, terkejut aku weh. Belakang bodoh. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would set. You okay? My great. Aku cintakan Leon. Bukan. Kantesli. Jay, Leon aku sakit. Ci. Worry about your own skin. Alamak. I see. Temperance, child. Kena kontrol lah. Okay. Jangan bunuh, sabar. Pisang. Macam tu je kena gula. Sabar, I see. Jangan bunuh. Saya tak nak berniat. Tak apa, lagi Liam Mai kan cari saya. Saya lari je. Bapak lari. Kau ajak untuk dia ni nak aku lah. Ha, memang red flag. Apa ni? Oh, perlu dua orang. Get that lever. Belah sana. Kai. Cakap lah okey je. Jangan. Kai. Okey. Aku sebut okey pula. Ha, ni nak kena hadap benda ni. Nak kena hadap benda ni, ni. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. And you're not really fine. Terkejut sambil tersedak. Maskap ni. Oh, siapa dia tak gerak? Aku panik, aku jalan selalu je. Sumpah.
Ma, do you have Ma? Oh, Ma. Ma, ay. Ma, ay. Okay, tekan, tekan, tekan. Tekan, tekan. Okay, okay, sorry, sorry, sorry. Uy, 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 uy. Heavy grenade, sedap. Hai, hai. Tak, tak, aku sendiri. Makan aku ni, makan aku ni, makan aku. Ha. Alamak. Dia nak mandi darah ke? Mandi bunga tak apa. Jangan mandi darah, bye. Aquí nos despedimos. Vamos. Kennedy. Swiper, no swiping. Alamak. Dora di Explora. Aku tak boleh lah. Aku malah empty lah. Dia kena kat situ tu. Tolong aku, ya Allah. Belakang aku. Tepi. Tepi. Belakang aku. Okey. Bolehlah sekarang. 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 Aku nak kalahkan dia. Cium aku kau apa gila? Terletak sikit. Belah weh, jauh sikit. Find the hole. Ha? What? Ha, dia buat. Mati pun. Ha, siapa tu? Osa! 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 Wapa! Laser ni, geng. Laser ni. Apa? Tak perlu guna sniper dah lah. Aku tak patut lari lah. Aku punya lah kalut lah. Aduh mak biar start balik pada bawah. Jangan start balik pada bawah. Come on lah. Auto save kan. Come on. Auto save kan. And ayyayay. Hai alamak mam. Aku dah nak fight dengan mereka ni dah ke. Damn. Dia pun mahu kikat. Aku. Dia pun mahu kikat. Kita kena pergi freezer dulu. Alamak. Alamak. Bye. Bye bye bye. What the f are you? Belah bye. Banyak-banyak game aku tak suka yang tu lah. Gotta switch the power over. Aku nak switch power kat mana? Alamak, sorry, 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 sorry lah. Aku tak tahu nak cakap apa tu. Weh! Ah! Ui, utang! Bodoh! Ui, siut ni! Ah, use. Cuk sikit. Upgrade. Level 2. Ih, cepatlah. Matilah. Aku tak boleh, Maang. Ah! Again. Hi Simon. Sabar sabar sabar. Aku nak pergi menonim. Aku pening. Mobil kena pula. Wei, siot betul. Ada dua biji ke? Ada dua ekor, man. Ada dua ekor lah. Ada dua ekor lah aku. Pasrahlah dengan Tuhan lah sekarang. Okey, okey, sabar sabar sabar. Sa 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 sa
Sah, guna butterfly apa? Ha! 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 Ya Allah tu aku! Jatuhlah, ha, mampu yang. Jatuh pun jadilah, jatuh pun best lah, mampu yang lah, ya Allah. Aku pedik, bye! You're not hurt, are you? No. Tak, tak, aku tak hurt. It's hard to hurt. Boleh lah. Okay. Eh, happy dengan? Sama lah. Leon! Aku, Leon boleh tengok. Ashley pun macam. No, man. Why? Hello, mom. Get off me. Get real. Alamak. Nak kena fight. I'm coming for you. Belakang. Alamak! Fui! Oh, makan! Hoi, nak kena settle ni, settle tu lagi. Ah, sikit otak lah. Ayuyayay. Ni kat mana ni, Mat? Aku dekat mana? Aku menyesal lah tembak. Aku menyesal lah buang. Ah, bapak bodoh anjing. Weh, tak mau lah. Aku tak ada jalan lain lah. Ayo. Ayo, salamak. Aku tak ada. Hai lam. Ayah. Yeah, I did this. Okay. Can you stand? Aku ingat Ada Wong mai. Leon, kalau awak pick up line dekat dia. Siapa ni? Lutut saya longgar melihat awak. Jangan. Haja! Buruk. Let's go. Pisah aku dah. Barat lah. Aku duduk kat telok depan bodoh. Aku duduk kat celah telok lah weh. Bagilah aku nafas weh. Belah ponsel ni janganlah bagi duduk celah telok.